Assalamualaikum, salam sejahtera. Dalam video kali ini saya akan bincangkan soalan Formative Assessment 2.3C and 2.3D. So let's look at the question. An object is released from rest at height 20 meter from a building H. Determine the time and velocity when it reaches the ground. So the height of the building is 20 meter and the object is released. Now, perkataan release maksudnya dilepaskan. Kita tak tolak ataupun tak hempaskan objek berkenaan. Jadi dalam arti kata lain, the initial velocity of the object when the object is released, bila dia dilepaskan, the initial velocity is initially 0 meter per second. Okay. The height of the building is 20 meter. Now, let's draw the object first. Okay, let's say this is the object. Now, this is the origin. The height of the building is 20 meter. So, let's say this is the ground. Kalau kita labelkan height itu, okay, that is 20 meter. So, ini ada pada y component lah, sy, 20 meter. Dan, kalau kita tengok pada kita punya coordinate axis, kalau ini y axis kita, atas daripada origin adalah positif. Yang di bawah daripada origin adalah negatif. Therefore, dalam kes ini, the height of the building ataupun displacement pada y component of the object is actually negative 20 meter. Okay, pasal apa negatif? Pasal kita define kita punya origin pada mula-mula objek tu bergerak. Jadi, bawah daripada tu semuanya jadi negatif. So, ada dua benda yang kita nak kira dekat sini. Yang pertama sekali adalah time. Yang kedua adalah velocity. Okay. So, kita tengok equation apa yang kita ada. Ada 3 jenis equation lah. Okay. So, untuk case ini, free fall semuanya ada pada y component saja. Okay. So, kita tengok pada rumus y component sajalah. Sy is equals to uyt minus half gt square. Vy is equals to uy minus gt, and vy square is equals to uy square minus 2gsy. Okay. Untuk cari nilai t, kita kena ada equation nombor 3 kita tak boleh pakai lah. Tak ada langsung nilai t. Okay. Dan kita dapati kita tak ada pun nilai velocity untuk cari nilai t kat sini. So, dalam equation yang kedua, nilai t tak ada. Nilai velocity pun tak ada. Okay. In fact, nilai velocity ni adalah benda yang kita nak cari. Yang kedua ni. Okay. Jadi, yang pertama mungkin kita boleh cari nilai t daripada equation yang pertama. Sy is equals to uyt minus half gt square. Now, of course, uy is 0. Kita tahu. G is constant. Sy kita tahu. Jadi, kita boleh cari nilai t daripada equation ini. Okay, so kita substitute value. Sy is equals to negative 20. Okay, so 0 times t is 0 minus half times 9.81 times t square. Now, we solve this equation to find the value of t. Kita akan dapat value of t sama dengan 2.019 second. Okay, so itu nilai t lah. Selesai sudah satu target kita. Seterusnya, bila kita nak cari nilai velocity, kita substitute nilai t tadi ke dalam equation yang nombor 2. Okay. So, daripada equation yang nombor 2, Vy is equals to uy minus gt. So, kita nak cari Vy is equals to 0 minus 9.81 times 2.019. Dan kita solve equation ini untuk cari value Vy. Kita akan dapat the velocity of the ball when it reaches the ground. Dekat mana? Dekat bawah ni lah. Ni dia velocity yang kita cari dekat bawah ni. Bila dia dah sampai ke bawah. Okay. Is equals to 19.81 meter per second. Okay. So, itu jawapan kita yang kedua.
Okey, selesai sudah kita pada soalan formative assessment 2.3C. Kita sambung seterusnya pada formative assessment 2.3D. Kita tengok soalannya. So, soalan dia kata, a cannonball is shot straight up with an initial speed of 100 meter per second. Okey, satu peluru meriam kita tembak ke atas. Tegak. Ini juga dalam kes free fall motion. Pada initial speed 100 meter per second. So, Uy is equals to positive 100 meter per second. So, soalan dia kata, how high does it go? Perkataan how high does it go ini merujuk kepada berapa tinggi dia boleh pergi. Ataupun berapa dia punya maximum height. Okey, jadi soalan ni sebenarnya dia nak kita cari maximum height. Okey. So, kalau saya lukiskan coordinate axis seperti biasa. Ini y axis saya. Dan atas daripada y axis tu semua positif. Kita consider satu cannonball yang berada pada origin. Okey. Dengan initial velocity u. Okey. Dia naik. Paling tinggi dia naik. Dia akan berhentilah. Okey, ini standard dalam bila kita baling objek. Sampai satu masa dia akan berhenti ke atas. Dan turun kembali ke bawah. Yang point ini yang kita panggil sebagai maximum height. Point ini yang kita panggil sebagai maximum height. Okay. So, basically kita nak cari SY. Bila masa SY ni? SY pada masa apa? SY apabila at maximum height, velocity sama dengan kosong. Ini adalah konsep dalam free fall motion at maximum height. Okay, so secara tak langsung kita tahu bahawa Vy is equals to 0. Dan di sini kita nak cari SY when Vy is equals to 0. Nah, tadi kita dah tengok semua rumus dan dekat sini sebabkan kita tak ada pun nilai time, rumus yang boleh kita pakai adalah kalau awak tak sure, awak listkan 3 rumus, tengok balik. Nah, macam mana. Tapi saya tak nak panjangkan video ni, kita tengok saja bahawa rumus yang kita boleh gunakan adalah Vy square is equals to Uy square minus 2G Sy. So, Sy kita nak cari. Uy dan Vy kita ada. Okay, so 0 square is 0 is equals to Uy. Uy sama dengan 100 square minus 2 times 9.81 times Sy. Sorry. Dan nilai Sy kita akan dapat bersamaan dengan 509.68 meter. Okey, so tinggilah ya. Boleh jadi ketinggian ini berlaku disebabkan dalam kita punya syllabus kita tak ambil kira air resistance. Jadi boleh tinggi peluru meriam ni pergi. Okey, itu sahaja perbincangan kita dalam formative assessment 2.3C dan juga 2.3D. Dan saya tertinggal satu benda, iaitu permarkahan dia. Okey, so mari kita tengok markah dia terlebih dahulu sebelum saya tamatkan video ni. Markah yang kita berikan pada soalan 2.38, yang pertama sekali apabila awak menggantikan value pada equation yang pertama lah, Sy is equals to Uyt minus half gt square, awak gantikan, ini pergantian ni. Awak akan dapat konsep gantian satu markah. Okey, awak tulis 2.09 second, awak akan dapat jawapan dan unit satu markah. Okey, kotakkan jawapan akhir, amalkan untuk mudahkan pemeriksa tengok jawapan awak. Awak gantikan sekali lagi dalam equation yang kedua. Dapat gantian satu markah, jawapan akhir dan unit yang betul dapat satu markah. Untuk C pula seperti biasa, gantian satu markah dan jawapan akhir dan unit yang betul satu markah. Okey, jadi 2 markah untuk soalan C, 2 markah.
Untuk soalan D 2 markah, untuk soalan C ada 4 markah. Total untuk formative assessment 2.3 C and D adalah 6 markah. Ya, itu saja. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe Matriculation Physics channel for more videos. Thank you for watching.